For he has stolen all the good that you have, all the things you loved and were sure of. And I have given less of all that you deserve. For I should rebuild this broken heart. وزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Silakan. Samsul Hazri bin Ali Badaruddin. Saya. Aku akan nikah dengan anak perempuanku Amira binti Muhammad Nasir dengan mas kahwin RM380 tunai. Aku terima nikah Amira binti Muhammad Nasir dengan mas kahwinnya RM380 tunai. Saksi. Thank you.